Jabatan Hal Ehwal Wanita Jewa Sabah telah melaksanakan program outreach santuni wanita yang berjaya menyantuni hampir 2,653 wanita di 38 kawasan Dewan Undangan Negeri DUN di Sabah. Program ini mendapat sambutan baik dalam bidang keusahawanan, pembangunan kewanitaan dan perundangan. Program ini juga memberikan bantuan guaman percuma melalui Pusat Bantuan Guaman Wanita Sabah PBGW untuk kes-kes kekeluargaan di Mahkamah Syariah, Sivil dan Anak Negeri. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk James Ratif menekankan pentingnya pendidikan undang-undang bagi peningkatan pembelaan wanita dan penekanan isu-isu kritis seperti penyalahgunaan dadah dan perkahwinan di awal usia. Kerajaan Sabah mengiktiraf peranan penting wanita dalam semua jenis aktiviti dan memberikan peluang yang sama rata bagi kemajuan wanita dalam semua bidang. Program Outreach Santuni Wanita merupakan salah satu usaha kerajaan dalam membendung masalah-masalah yang melibatkan kepincangan dalam institusi keluarga di Sabah. Haji Cik, alam panah.